Orang tuh betel tuh, yuk. Ini. Ini. Di balik batu dong. Nice, door. Reload. Satu orang lagi doh. I believe I can fly doh. Mana ni medali? Tak nampak ni dia. Hop. Okay. Mana dia? Okay. Gak ada sini doh. Borko mesti bertahan doh. Itu dia. Mana? Tandain. Ini. Oke. Biarin ya. Dia datang kemari tu. Oke. Ayah, ayo tembak doh. Woi.